thank you Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbi ajma'in. Alhamdulillah sebagaimana yang dijanjikan ya kita ke udara dalam uh, file X ya um, menyingkap realiti masyarakat. Uh, dan kali ini saya bukan berdua bersama um, tuan Said Azmi ya uh, yang memang kirakan uh, saya punya uh, apa rakan host saya yang tetap untuk file X ni. Tapi kita juga ya um, alhamdulillah bersama dengan kita ada Puan Fadlina Sidik yang seorang pengamal undang-undang dan juga uh, uh, pengurusi Fame hmm. ya. Apa khabar semuanya? Syed dan juga Fadlina sihat ya? Baik, baik sangat. Alhamdulillah. Okay, saya sebenarnya apa orang kata berdebar-debar juga ni ha, untuk pada hari selalunya lah online ni ha. tapi kali ni sebab saya di tengah-tengah ni hadiah pit oleh adik-adik saya ni ha. ya, ha, yeah. dan dalam konteks uh, hari Sabtu, apa dua malam yang lepas pada uh, episod pengenalan yeah, saya dan um, apa saya dah uh, berbincang tentang kenapa file X uh, ini kita utarakan di dalam pelantar, di atas pelantar Akademi Dr. Hari sebab kita nak membincangkan tentang ialah ya isu-isu uh, semasa ini khususnya dalam konteks uh, kekeluargaan ya uh, dan uh, yang pentingnya adalah impak dia terhadap uh, keluarga kita dan khususnya anak-anak. Uh, in fact kita, kita agaknya kalau kalau nak cerita kita je bab-bab ni memang boleh jadi hanky-panky very juicy lah orang kata, kan tapi bukan itu objektif kita ya. Kita juga bukanlah nak membuka pekungnya ataupun nak mengaibkan sesiapa tetapi um, macam kita tahulah pengalaman a uh, sendiri kan dengan Fadlina sendiri kan so mungkin kita mengambil apa uh, langkah proaktif untuk uh, mengambil pengajaran ya daripada um, uh, kisah realiti masyarakat ni uh, dan uh, khususnya kali ni kita bawa tajuk yang ialah kan eh uh, isteri dan suami yang curang ni ya dengan perkataan tu pun macam hmm, kan tak apa tak apa sonok dah kan ya jadi okey dah tah di peringkat awal ni nak tah just macam berikan satu definisi dululah supaya semua orang atas fokus yang sama ya ha. jadi kalau kita lihat statistik perceraian ya uh, ataupun pembubaran pem -pem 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 rumah tangga ni di Malaysia ni memang semakin meningkat ya dan antara penyebab yang sangat ketara adalah adanya orang ketiga. Ya yeah, Fad? ya yeah. yang tu tu yeah. kalau kita lihat uh, dan um antara orang ketiga tu pula, ya yeah, Said saya, saya ter, terbaca lah ya yeah, statistik yang uh, dari yang dikeluarkan oleh saya rasa pihak apa pusat kaunseling uh, yang dikendalikan oleh uh, apa Kementerian Pembangunan Wanita ya. Yeah. Uh, mungkin tu 10 tahun yang lepas tapi saya rasa masih lagi relevan agaknya mengatakan 70% daripada perceraian tu adalah disebabkan mm. orang ketiga maknanya adalah berkaitan dengan orang ketiga tu ha, ya sama ada orang ketiga tu menjadi sekadar kekasih saja ke sajakah, ataupun ya, sudah pun ada hubungan ya ataupun kalau macamnya suami telah berkahwin lain ke begitu tapi dimulakan dengan kehadiran orang ketiga dan kebanyak 80% daripada orang ketiga tu Fad adalah rakan sekerja <laughs> kan jadinya uh, itulah dia kan jadi maknanya um, bila kita keluar bekerja ni ya uh, yeah, um, kita sebenarnya menghabiskan masa dengan pasangan orang lain dengan pasangan kita. Maknanya macam saya sendiri bila saya bekerja, um, masa yang di di tu bersama dengan suami suami orang lain tu di pejabat, di tempat kita bekerja tu sebenarnya lebih banyak daripada masa yang kita yang saya sendiri apa habiskan dengan suami sendiri. Kalau dalam konteks <laughs> percentage di rumah tu kan. Uh, dan suami pun begitu juga. Ya, yeah? uh, melainkan kita kerja tempat yang sama, tapi jarang lah kan. Kita pun kalau boleh tak naklah kerja tempat yang sama kat rumah kat tempat muka tu, kat tempat kerja pun tempat muka yeah, tu kan. Yeah. Tapi tadi bila suami kita pun bekerja dan uh, apa uh, sebenarnya bersama dengan isteri orang lain, bukan dengan isteri dia. Jadi kan untuk orang kata get the ball rolling, ni ya, kita minta uh, Tuan Syed Azmi Al-Habshi kita ni ha, ya, adik-adik saya ni ha untuk mungkin ya uh, memberikan sedikit uh, latar ya uh, untuk perbincangan kita. Pada malam ni, silakan Said Terima kasih Dr. Halina Okay, Kak uh, Fai, welcome to our show Okay, okay. dan saya sebenarnya Ramai-ramai yang mesej saya hari ni Yang tanya macam Kenapa Tuan Said dah banyak tak nak cakap Pasal kekeluargaan ke apa kan Sebab kita tengah dalam uh, pandemik COVID Dan juga uh, berdiri putih punya musim Jangan lupa juga um, Code black my hmm. untuk para-para healthcare workers kan macam-macam hmm. yang tengah berlaku kan jadi uh, dan uh, apa macam kat tahu pun yang saya pegang banyak topi kan yang akhirnya akan balik ke rumah akhirnya bila pulang ke rumah hmm. tu ah itulah unit kekeluargaan yang paling penting kan jadi um, hmm. apa tu Dah betul apa yang Dr. halina tadi cakap tadi kan kadang-kadang isu-isu ini orang baca orang dengar orang baca dalam social media orang cuba sampaikan orang nak tahu tak tahu untuk apalah sangat kes dalam mahkamah ke apa ke bila melibatkan uh, orang ketiga dan sebagainya sambil makan popcorn dan saya tak tahu apa pengisian yang dia dapat Uh, malah dia lebih dia jadi satu benda yang kata seronok tengok hal orang lain yang kita tidak ambil iktibar. Hmm. Setiap perkara yang berlaku tu ada uh, iktibar dia. mungkin Bukan kat kita macam saya lagi malu tiba-tiba ada kat sini hari ini bukan tiba-tiba kita dah plan tapi saya pun lagi malu <laughs> sebab sebab saya single kan jadi <laughs> apa tu tetapi macam sebagaimana Kak Fad kita dah kerja lama dalam bidang yang sama ni kan kita dapati bahawa eh tidak walaupun tuan saya tak ada anak dia bukannya tidak boleh cakna pasal kanak-kanak dan kekeluargaan kan dan dan kadang-kadang perspektif dia agak berbeza dan itu yang telah mencorakkan lagi kita punya pilihan-pilihan jawapan dan juga sebab akhirnya di tangan mereka itu. Saya bila kami bincang topik ni dan juga para penonton kan, saya pegang teguh satu benda. Curang itu merupakan satu pilihan sendiri. Jadi, aa, jadi memang bila kita bila saya sebut macam tu, orang tak boleh nak cakap tak adalah sebab isteri saya selalu kerja malam. Ah tak adalah suami saya sebenarnya selalu upstation. Jadi macam eh benda macam tu bukan datang begitu saja dan, dan banyak orang suka nak mengiyakan bila orang telefon saya dia nak mengokekan benda itu kan jadi dia tak nak masuk mahkamah tak nak jumpa semua kaunseling ke apa tapi dia nak ada orang setuju bahawa uh, itu adalah jalan terbaik dan bagi mereka itu adalah keharmonian rumah tangga maknanya dia bila saya happy kat luar dengan pasangan yang lain bila saya balik rumah saya sediakan segala-galanya apa yang dia nak makan pakai hidup, jalan, vacation, semua kita bagi kan apa dia nak, jadi kadang-kadang saya fikir macam oh itulah kahwin sebenarnya, takkan itu perkahwinan kan betul tak, jadi apa tu dan um, dan kadang-kadang kalau kita nak tengok dan baru-baru uh, ni uh, pihak Akademi Dr Har kita ada mengeluarkan uh, satu macam survey very loose survey untuk tahu apakah per, hmm. permasalahan berkaitan curang tau. Jadi rata-rata kalau kita tengok kat situ yang menariknya dia punya ju, ju, julat umur tu pelbagai. Itu satu yang orang tak boleh nak kata uh, couple muda ni dia tak ada ready lagi, dia punya dia tak pergi kursus yang betul. Oh Allah. Okey, tu yang muda. Tapi kalau kita kira yang berumur pun <laughs> sama juga. Ada je ceritanya. Allah tu maha adil bab-bab macam ni tau. Dan itu adalah part of ujian. Nombor dua, gendernya. Maknanya dia ada yang lelaki, ada yang perempuan. Dan selama saya buat kerja ni dalam Facebook live saya ke kan, apa kan, memang kita nampak macam tak ada beza. Janganlah nak mensalahkan satu belah saja sebab kita dah nampak dua-dua belah. Yeah. Dan kami bertiga kat sini um, untuk pihak yang menonton kan berlaku adil because anda sendiri tahu apa yang anda buat. Kebenaran tu ada kat tangan anda. Dan kita tak minta pun you correct towards the intimate details pun. Tak perlu. Dia bukan alasan semua tu kan. Sebab anda sendiri tahu siapa yang anda bohongi. Jadi so, um, dan akhirnya uh, untuk saya nak tutup mula-mula ni ialah kadang-kadang bila kita baca tu kan bunyi dia macam komunikasi tu is the way this the first way. communication ada yang tak puas hati ke dan sebagainya kan tapi saya juga uh, terpaksa mengaku kat sinilah kalau anda biarkan tu terlalu lama kalau nak dah lama sangat kan berbulan atau bertahun and then seorang tu baru tersedar ke apa ke dan sebagainya kan it takes a longer time sedikit nak tu tapi it all depends on objektifnya dan um, saya ni memang mungkin sebab uh, sebab single memang saya dalam pengenalan pun Dr. Har pun tahu saya punya prinsip bahawa dalam hal rumah tangga ni restu ibu bapa terhadap satu-satu perkahwinan tu penting dan saya faham kalau anda kata ah oh, tutuplah TV, uh, tutuplah siaran ni sebab kita orang kahwin tak restu, kahwin lari ke mana-mana lepas tu macam tu kan, masih kita terlewat selagi keluarga kita ada jadi kalau keluarga kita ada, dia tidak pernah terlewat untuk membaik pulihkan keadaan ah Dr. Har, saya nak mula macam tu, <tuh> Tuh, tak tahu kenapa sebab di first time kita ni sesi selepas ni semua hari Jumaat, hari Jumaat malam Sabtu tau jadi hari Jumaat malam Sabtu bagi saya saya punya antena tu Adalah sentiasa uh, Suasana Di mana keluarga Akan bersatu Sebab cuti Faham tak Saya punya mode Memang mm -hmm. macam tu Jadi uh, Sebab saya Memang sentiasa happy Pada Hari, hari Sabtu malam oh Memang Masha, Saya happy Allah. Dan Dr. Halina Untunglah dapat saya Time, time macam ni Sepanjang <laughs> akhir tahun ni Nanti dia dia bagi hint tu Fat kena bayar dia lebih agak jat, jat, tak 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 kan okey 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 terima kasih sangat saya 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 rasa sebagai kita memang arif lah kan memang tahu maklum mana uh, saya sendiri belum belum berkeluarga um, dari sudut berkahwin itulah keluarga memang ada ya keluarga keluarga kita semua ya uh, memang daripada keluarga ya dan uh, cumanya saya kira kadang-kadang uh, kita yang berkahwin ni pun perlu juga dapat input ya daripada ya daripada semualah untuk bagi uh, yang yang tadi tu saya rasa yang saya nak ambil kat adalah uh, kesilapan ataupun masalah tu semua berpunca daripada kita berdua ha, ya? Maknanya tu, itu untuk jadi adil lah kan Jadi sebab kadang bila kita berkelingkah tu kan ya, Fat, Kita rasa kita saja yang betul Pihak satu lagi tu Pihak itulah yang, yang sentiasa salah ha, Jadi sebab tu kita mungkin yang retak tu menjadi belah, yang renggang tu memang menjadi jadi samudra lah di antara kita tu. Ya. Yeah. Baik, uh, saya rasa mungkin nak, uh, daripada situ okay. kan kalau tengokkan bahawa um, mesti ada sesuatu dalam rumah tangga itu yang menyebabkan ya, yeah, uh, perkara ni boleh berlaku. Yeah. Ya. memanglah semua orang berinteraksi dengan pasangan orang lain tetapi mungkin ya, yeah, kita kena lihat juga kenapa ada pasangan-pasangan yang mungkin diuji Allah dengan dengan perkara-perkara begini. ya. Dan pada pandangan saya, bila katalah soft tu kan, macam soft tu antara suami isteri tu, kalau dia rapat, tak renggang, tak ada siapa-siapa boleh masuk in between kan Fad? Tapi kalau katalah dah mulalah, ya, merenggang dari sudut emosinya, dari sudut, ialah fizikalnya juga ya. Fizikal tu dia macam ni, kalau emosinya tak merenggang, fizikal jauh macam mana pun, ya hati itu masih bertaut tapi kalau misalnya dahsu emosi sudah ada kerenggangan yang physical itu hanya orang kata apa menyebabkan kerenggangan itu lebih ketara lagi jadi untuk ni saya silakan ya fight untuk mungkin ya nak, dari sudut perbincangan kita ni silakan Terima kasih Dr. Harz, terima kasih Mi Assalamualaikum uh, warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelayar-pelayar kita pada malam ini um, Ini tajuk yang saya kira memang bonus lah tajuk ni um, Banyak uh, di diperkatakan dan uh, saya nak kongsi awal dulu dengan trivia curang ini Trivia ni penting supaya kita tahu uh, apa dia um, okay. point ataupun uh, yang, uh, yang fat boleh, boleh dekat dengan mikrofon tak? Macam bunyi jauh sikit tu Okey, okey. yang menjadi latar kepada uh, kecurangan ini. Uh, pertamanya, Dr. Har, uh, saya setuju okay. uh, bahawa curang ini adalah pilihan. Uh, ini berdasarkan pengalaman uh, melihat kes-kes sendiri, uh, memang uh, curang ini adalah uh, memilih untuk curang. Eh? Uh, kita kena guna perkataan yang sedikit keras pada malam ini, memang mereka memilih untuk curang. Uh, yang kedua, ruang dan peluang untuk curang ya itu trivia yang kedua lah maknanya memang ada peluang dan ruang untuk berlaku curang sebab itu dalam beberapa kajian yang kita buat dan juga berdasarkan pengalaman-pengalaman yang keluarga keluargaan yang kita lihat ruang untuk curang tu sangat tinggi antaranya trivia yang seterusnya adalah reunion ya Uh, reunion ni memang uh, kalau saya, saya haramkan terus je lah Memang punca banyak perkara lah dalam pengalaman-pengalaman kita di uh, mahkamah uh, Menguruskan kes kekeluargaan pun uh, Dan juga uh, betul, ruang kerja uh, dan juga beberapa uh, episod-episod lain lah dalam, dalam kecurangan ini Kemudian uh, yang ketiga apabila trivia yang ketiga adalah uh, berkaitan dengan punca curang uh, Punca curang ni dia akan jadi blending game ya? Uh, macam doktor sebut tadilah ya um bila dia start dengan isteri saya tidak memberikan perhatian ataupun suami mula cakap um hmm. uh, suami tak dapat perhatian yang sepatutnya ya jadi dia akan buka kepada blending game yang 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 berlarutan. jadi banyak sebenarnya um pakar, uh, apa ni kita tengok netizen-netizen um, menasihatkan ya kalau ada orang lelaki datang dan mulakan ayat isteri saya tidak melayani saya dengan baik berhati-hatilah, ya. itu nasihat netizen, bukan nasihat Dr. Har, bukan nasihat saya Azmi, Aa, jadi banyak sebenarnya trivia-trivia hari ini yang kita kena perhalusi <laughs> dalam konteks betul atau tidak ni, ya. Aa, orang nak bagi nasihat kepada orang lain ya yang keempat adalah sensational lah ya. Um curang ni akan jadi sensational di mana-mana. Media tabloid ya. Malam-malam ini pun ya, barangkali kita sedang mensensasikan satu tajuk yang um yang sebenarnya sangat memberikan kesan kepada ramai ya, baik lelaki maupun wanita ataupun dan yang paling penting adalah anak-anak. Uh, sebenarnya um mensensasikan uh, kisah curang ini um uh, sebenarnya ada kesan yang sangat uh, besar impak pada masyarakat. Tu boleh berlaku copycat, ya. Uh, dia macam susah juga berlaku copycat juga, eh, dan contagious, ya. Benda ni uh, bila dia dah di, diceritakan secara detail, diceritakan dia selamat untuk menipu dan sebagainya, jadi dia boleh uh, memberikan juga ruang kepada orang lain untuk melakukan perkara yang sama dan terfikir uh, untuk membuat uh, perkara yang sama. Uh, yang kedua saya ingat um, berlaku juga yang kita risau adalah bagaimana. Um, uh, sensasi ini berlaku dalam media sosial dengan sangat cepat lah, eh. uh, itu juga memberikan um, sedikit sebanyak uh, tekanan eh, uh, kepada mereka yang uh, membaca dalam masa yang sama, memberikan ruang juga kepada orang lain um, Dr. Har, uh, awal tadi Dr. Har ada sebut tentang um, curang ini adalah pecah amanah eh. uh, tapi saya nak gunakan perkataan yang lebih keras, khianat eh. um, bagi saya memang pengkhianatan dalam um, perkahwinan ini uh, sangat besar Uh, kerana ia memberikan um, kesan yang sebab kita dah tengok kesan tu ya uh, kesan itu memang sangat uh, menyusahkan dan memberikan uh, ruang yang bitter kepada orang untuk uh, untuk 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 baik semula ya dia berbeza kalau kita bercerai sebab suami tidak bagi nafkah bercerai sebab suami sakit bercerai sebab uh, uh, isteri uh, tak nak dengar cakap ataupun perkara-perkara uh, lain isteri tak pandai eh uh, peliklah -pelik uh, alasan cerai ni Dr Har ya tapi nak ceritanya kalau bercerai sebab um curang ini uh, kesan dia tu uh, agak lama um saya ingat uh, antara paling lama kesan adalah 30 tahun ya yeah? uh, ini berdasarkan hmm. kes uh, yang kita kita lihat lah ya uh, bercerai sebab apa hmm. kesannya hingga 35 tahun maknanya bitter tu tak habis uh, itu hmm. memberikan kesan um, secara psikologi dan mental emosi kepada wanita ini kepada anak-anak yang lahir dalam Um, perkahwinan uh, tersebut Dr. Har. Saya ingat itu dulu peranis hmm. awal saya trivia uh, tentang kecurangan ini. Kita sambung lagi. Kejap. Aku, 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 nak berdepan aku dengan. Kapan nak aku sanya, aku. Sebab dia tadi be. Dr. Har pun ada, ada cakap pasal uh, curang tu orang ketiga kan. Lepas tu Kak Fat ada cerita cakap juga pasal curang ni. Mi nak faham lah tak tahulah dalam hidup bini pernah curang atau apa kan sebab couple lain tau, no. couple lain tak tak kahwin tu lain tau no. tapi adakah curang ni some sort macam tikam belakang, menikam belakang atau adakah curang ni it's a, uh, a khianat sesuatu benda yang khianat, faham tak? Macam kalau kawan-kawan tikam belakang, uh, kita panggil tikam belakang. Is that in marriage? Adakah itu curang? And then, uh, okay, tu first I dia eh, bukan question, Adi tak prepare apa-apa. Cuba de bila dengar tu, dan tahu macam mana Adi punya couple-couple muda ni semua ni fikir tau. Sebab dia akan fikir macam nak meng -kan curang itu atau nak nak tuduh lelaki dia itu curang. Jadi, hmm. itu yang kita nak buatkan. Jangan jangan cepat melatahkan apabila ada berlakunya sesuatu hmm. dalam hubungan suami isteri tu. So, adakah curang tu macam tikam belakang or khianat? Is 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 that part of curang tu? ni like. right, uh, <laughs> <coughs> saya jumpa banyak justification uh, untuk um, menyatakan bahawa it's okay untuk um, curang kepada isteri ataupun suami ni justifikasi ni pelbagai um, justifikasi agama pun ada sebab itu dia kata dia nak berpoligami uh, tapi dia bermula dengan curang ya yeah? poligami itu tidak tidaklah telus dan jujur sebagaimana anjuran syariat ya yeah? Uh, dalam masa yang sama saya uh, uh, saya sangat suka guna perkataan khianat itu lebih lebih tepat bagi saya kerana ia bermula kalau kita uh, dalam dalam konteks perkahwinan Islam ini kita bermula dengan satu janji yang sangat besar Dr. Har, kan? apabila yeah. suami mengambil kita sebagai isteri dia membacakan taklik itu uh, dan taklik itu menyebut uh, sekiranya aku gagal bermuasyarah secara makruf kepada isteriku Muasyarah ini adalah perkataan yang cukup besar dalam Al-Quran dan disebut sebagai satu perintah amal. A, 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 saya ingat lagi tak pasal Arab tu? T.L. Amal tu. Ingat ingat ingat. Waashiruhunna bil ma'ruf. Jadi uh, dia punya penegasan itu adalah satu kewajipan, wajib. Uh, jadi sebab itu perkataan yang lebih sesuai opposite of wa'asyruhuna itu adalah khianat. Bagi saya itulah perkataan yang sesuai untuk menggambarkan keadaan ketika ini. Dan uh, khianat ini saya uh, apa ni Dr. Har tidak mengenal waktu. Kita ingat PKP ni takkanlah orang nak curang duduk to, to, to 24 hours dengan keluarga. Tapi percayalah ya dia tidak mengenal waktu itu dan ruang ketika itulah ya kita jumpa dan mendengar setiap hari kalian pun uh, memaklumkan hmm. ya uh, kecurangan ini berlaku dalam uh, tempoh perintah kawalan pergerakan maknanya ada PKP pun pergerakan mereka ini untuk curang ini tidak dapat dikawal kerana ia bukan dipandu secara fizikal saja Dr. Har ia dipandu yeah. oleh satu lagi mekanism yang besar iaitu nafsu dan juga uh, keinginan untuk memiliki hmm. orang lain selain daripada isteri ataupun suami sendiri. Baik saya um, terima kasih ya Fad dengan Syed. Diorang dah mula dah tu bertanya satu, satu sama lain tu kan. Uh, nanti kita nanti Syed tu memanglah macam tu. Tapi saya rasa Memang. suka juga begitu supaya kita kita perjelaskan terus kan. Uh, jadi pada pandangan saya lah ya mungkin uh, saya meletakkan sebagai pecah amanah Fad dengan oh, ketegasannya. Hmm. Sebagai khianat, saya setuju dan kalau saya nak kata tikam belakang pun saya rasa super juga. Maknanya dia memang ya uh, sebabnya begini, dia adalah pada saya uh, adalah uh, apa melibatkan integriti. Eh, Maksudnya um, bagaimana kita ya, saling percaya sebab uh, asas utama dalam perkahwinan itu pada saya yang paling yang paling kuat uh, yang paling besar tu yang serinya adalah uh, saling mempercayai trust dan juga hormat ya jadi pada pada pandangan saya kalau adanya kecurangan dua-dua tiang -dua seri ni semuanya dah patah maknanya ya percayanya tu pun ya uh, menjadi satu yang apa uh, tergadai uh, dan juga uh, hormat ya maknanya hmm. dan dan sering kali juga saya sepihak yang curang ni Fad, dia tidak tidak uh, menghargai hmm. ya uh, bagaimana kepercayaan dan juga hormat yang diberi itu ya, tidak menghargai. Jadi oleh sebab tu bila itu berlaku kan dia punya luka tu sangat dalam. Okay. so dah nak dia dah, dia dah saya dengar aja Fat kata khianat tu okey let's let's get on ya jadi dan khianat itu sebenarnya mungkin yang saya nak bawakan bukan saja kita tak fokus kepada dua pasangan ni saja ya dan juga pasangan yang mungkin orang ketiga itu tapi impaknya kepada keluarga Ha, ya sebab hormat dan juga uh, saling mempercayai itu juga dia melimpah kepada anak-anak ya dan juga kepada ya kita punya ipar duai ataupun ibu-ibu mertua kita semua tu ya uh, jadi <tuh> mungkin kita apa yang kita nak dalam file x kita ni kita melihatnya dalam perspektif yang ini adalah satu yang serius. Dia okay, curang hmm. itu bukan satu sensasi curang itu bukan satu uh, macam kat drama saja semua orang curang pasal apa pula aku tak boleh curang macam tu kan tapi curang itu adalah satu yang sebenarnya ya yeah, uh, kalau nak kata dari sudut logiknya ya yeah, dia memang tadi tu meruntuhkan meruntuhkan tiang seri itu Okay. Jadi uh, balik, uh, nak tanya pada Syed pula Syed yeah? Kalau misalnya dalam konteks ini Kita lihat kepada impaknya kepada kanak-kanak Daripada kes-kes yang Syed Ya pernah handle begitu kan So mungkin ada rumusan terhadap terhadap impak sebab kadang-kadang orang curang uh, yang sedang nak curang ni satulah tadi. Dia ada dua jenis kecurangan kan Fad? Satu kecurangan emosi dan satu kecurangan fizikal. Uh, ya yeah. uh, yang emosi tadi itulah nasuhnya semua tu kan. Kadang, -kadang macam nak main-main saja tapi mungkin dia tidak uh, tidak apa uh, pra, uh, macam tidak peka bahawa bagaimana ianya boleh mempunyai impak yang sangat mendalam kepada anak-anak khususnya. Silakan Syed. Okay satu, um, terima kasih Dr. Har Azmi nak komen dulu satu satu ayat ni. Uh, Dr. Har tadi kata kadang-kadang dia ingat ni main-main saja. Lepas tu uh, Kak Fat pun ada cakap juga pasal nafsu. Okey, pendek katanya yang abis selalu ingatkan kat orang, kita semua rasa yang apa yang kita buat ni main-main saja ke atau nafsu ni benda yang kita boleh cik. kita boleh kita lagi bijak daripada nafsu atau bibit zina itu. Kita kita sebenarnya selalu rasa macam ala sikit aja aku takkan melampau, takkan takkan over hmm punya you know dia akan sebab dia rasa dia main-main dia rasa dia akan berjaya uh, kawal bukan kawal nafsu yang macam tu tau kawal bibit-bibit kalau kita dalam peringkat kadang-kadang remaja kita selalu cakap jauhi zina dan bibit zina tu mesti dijauhi jangan rasa kita ni terlalu bijak sangat macam hmm. ala gambar tak pakai tudung je ah uh, bukan zina gambar tak pakai tudung je Uh, itulah mulanya dan kita ingat kita bijak. So itu satu kepada uh, especially pada para penonton lah yang tu satu. Jadi semua dewasa ingat bila dia curang ni itu adalah hak dia. Hak maksud dia itu benda tu dibuat untuk diri dia sendiri uh, demi keluarga dia. Sedap sangat dia buat macam diri dia sendiri demi keluarga dia. Maknanya dia keharmonian keluarga dia bergantung pada kegembiraan diri dia sendiri. So saya selalu kata macam oh tapi now your wife dah tahu She feel hurt Atau your husband dah tahu He felt hurt Jadi dia, dia dah Dua-dua dia rasa sakit Macam mana tu boleh datang Ke harmoni keluarga hmm. Lepas tu uh, Nak difikirkan pula Efek pada kanak-kanak Kadang-kadang dia rasa kanak tu Anak-anak dia tu tak wujud Waktu dia buat dalam curang itu Dia rasa ni Di curang hmm. sebab Khair dengan bini Dia tak rasa langsung Benda tu efek anak dia Atau dia langsung rasa Macam anak dia tak faham Atau bila anak tu yang Atas 15 ke atas Dia akan cakap Anak tu akan faham Satu hari nanti Masalahnya saya ah, dia dia akan dia ping balik macam tu. Dia kata dia akan faham bila besar besok baru faham kenapa papa buat macam ni. Kenapa mama buat macam ni. Macam tu sekali dia boleh cakap kat situ di mana dia tengok kanak-kanak tu macam objek macam magic ball eight lah yang boleh just ikut apa yang dia dah cakap tu. Now, apabila kita berbual dengan kanak-kanak ini, kita tak ada, kita, kita kalau boleh kita nak tahu first keadaan ni macam mana. Terus terang cakaplah. Dia tahu budak-budak ni yang paling resilience ni budak-budak yang sayang keluarga dia tahu sebenarnya dia dia dalam keadaan yang tak tahu apa akan jadi sebab itu bukan dalam cerita Enid Blyton dia itu bukan dalam Harry Potter dia tak they don't talk about divorce atau curang ke apa tapi dia tengok pasal uh, hubungan kekeluargaan itu jadi itu je benda yang dia ada kanak-kanak ni ada tu je jangan rasa budak tak tahu kalau curang sedangkan kalau kita kata jiwa ibu-ibu kan kita ada dua ibu kat sini <coughs> jap tak nak kena tunjuk Okay. Ada dua ibu kat sini kan. Apa tu, uh, mereka pun very sensitive terhadap perubahan emosi dan keadaan anak-anak. Betul tak? Hmm. Dan anak-anak juga sama. Dia tahu dia dapat rasa ada satu benda tu yang menyebabkan ada tension tu walaupun tak tunjuk. Tu pasal dia tak pernah jadi fair. Jadi bila orang kata curang, saya selalu cakap kita guna kata hianat dan sebagainya kan. Tapi ini yang saya cakap dekat dua orang itu atau orang itu saya kata It's a very selfish Mementingkan diri sendiri sebenarnya Ia adalah satu tindakan yang mementingkan diri sendiri Tidak ada siapa yang paksa anda berkahwin Tidak ada siapa paksa anda untuk ada anak Tidak ada siapa paksa pun Tapi anda yang buat janji itu sendiri And then anda sendiri yang tak dapat kutakan janji itu Tapi pada masa sama anda tengihkan benda tu. Jadi saya selalu kata macam you're very selfish Sebab budak-budak ni anak-anak bila dia cakap Dia tak boleh nak cakap tapi tiba-tiba cakap kita tak guna perkataan jahat tau. Sebab so, ibu bapa adalah segala-galanya. Tapi kalau kami di, uh, of course lah bab curang ni dia makan masyarakat so saya tak jumpa. Tapi bila dia keluarga bercerai atau tengah uh, separated, betul uh, itulah perkataan-perkataan yang kami jumpa, dia akan, saya akan selalu tanya. Sa, so, uh, bunyi macam Papa sayang atau Mama sayang tapi macam selfish and you boleh nampak muka dia macam itu pasal I guna perkataan selfish tu sebab oh. dia dia cakap tu tapi dia dia tak dia dia selfish bukan bagi dia konteks tu keuangan tau kedekut pentingkan diri sendiri tu bunyi macam tak boleh nak digambarkan dari sa kasih sayang mana orang kedekut kasih sayang parents pun takkan mengaku tak kalau anak minta apa-apa kita bagi but that is not it you bagi tu token aa papa ada orang lain mama ada orang lain anak ah, duit dah aiskrim you actually trade dia punya kasih sayang tu macam tu. So the word is untuk pendekkan apakah perasaan kanak-kanak sewaktu ibu bapa curang. Budak tahu number one and secondly the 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 way they want to express dia sayang dua-dua tapi tak tahu kenapa itu tak cukup. Jadi bila itu tak cukup sedih lah ni lama dia bila itu tak cukup maknanya tu pasal budak-budak soal bila dah peringkat cerai ah So we we never want to go there now kan tapi bila peringkat yeah. cerai dia akan kata dia yang jahat tu yang budak-budak akan blame themselves ah uh. tapi so, sebelum blame themselves they given everything first dia dah bagi segala-galanya anak tu dah bagi segala-galanya sampai ke peringkat kita nampak abang-abang yang umur mungkin 6 tahun 7 tahun suruh adik kalau mak bapak macam balik ke macam senyap je dia tak bagi adik dia buat perangai pun jangan nangis jangan tu you boleh nampak budak-budak akan ish tak boleh nanti kakak bagilah ah ha, macam macam jangan that's how hmm. dia ber, berhati-hati you boleh nampak tau dia akan buat homework awal ya Allah meremang terus ni. because these are real cases oh, kan Allah. dia akan buat homework awal makan, mak serum makan mandi ke apa dia akan ikut Setepat-tepatnya hmm. supaya mak bapak dia tak dia dalam keadaan yang emosi terganggu macam uh, papa janji balik tapi tak balik Uh, lepas tu dia tengok mama dia macam tu uh, Terus macam okey uh, Padahal itu bukan masalah dia Tapi itulah kanak-kanak yes. tu Nampak tak? Jadi Jadi The word is Kalau betul-betul dia -betul dapat The word is Selfish Sebenarnya Macam mana Curang terhadap Kesan pada kanak-kanak Adalah Dia tak nampak curang tu Sebab dia tak nampak Dia cuma percaya Apa yang dia dengar Tapi Dalam dia perasaan dia Dia rasa Mak bapak dia tu selfish Dan dia rasa Dia ni tak cukup kok lagi untuk mak bapak dia so dia letak diri dia sebagai pertaruhan untuk keharmonian keluarga nampak tak and that is not fair to any child sebab dia kena of matang cepat oh of dia punya Betul. dia punya keadaan saya macam nak nangis pula um, uh, pasal itu bukan cerita <laughs> drama bukan cerita uh, cerita filem, tapi itulah yang berlaku ya. Uh, dan mungkin sebab anak-anak kita tak bercakap kan saya, anak kita tak boleh nak express dia punya emosi tu maka yang selalu Dr. tahan dengar ni Fad, dia selalu kan kalau misalnya ada perceraian bayi-bayi uh, masa Dr. Har bayi-bayi Fad lu mula lah dah kawan ada yang dah bercerai kata uh, dan kita tahu anak-anak dia kan anak-anak dia sama dengan anak, anak kita kan dan kita tanyalah macam mana uh, lalu. Angah uh, jawapan dia oh it's okay they are fine Ih, rasa macam nak strangle dia. They are not fine, kan? Tapi agaknya sebab, yelah kan, uh, that's part of denial and it's a Uh, defense mechanism kan. Okay Fad um, untuk Fad pula uh, macam mana agaknya Fad nak me apa kata uh, kita, kita in this part ni kita tengokkan tadi tu trivianya tu and then sekarang tu the impact dia okay. Kalau tadi pada kanak-kanak mungkin Fad nak uh, nantikan pula impact yang lain lah uh, yeah? selain daripada kepada kanak-kanak tu. Sila. Fad. Terima kasih Dr. Hal. Trivia uh, selanjutnya adalah berkaitan dengan um, 100 um, saya mulakan dengan peratus uh, curang ini lelaki apabila memfailkan perceraian doktor uh, yang hmm. yang alasan perceraian yang disebabkan oleh isteri curang adalah 11.8%. Tetapi isteri mm. ataupun perempuan yang memfailkan perceraian atas sebab suami curang adalah 20.5%. Mm. Yeah? Yes. Uh, jadi maknanya pemfailan atas sebab perceraian, atas sebab curang ini um, nampaknya alasan uh, oleh wanita ni lebih, lebih tinggi lah, 20.5%. Itu trivial mm. seterusnya. Um, saya tambah sikit saja uh, tentang um, tentang kanak-kanak uh, ini. Saya um, menyaksikan um, Bita divorce ini memang memberikan kesan yang sangat besar. Macam mana sahaja cerita itu itulah dia keadaan. Cuma uh, masukkan juga dari dalam konteks melihat mereka dalam konteks psikosoial dari segi emosi uh, uh, dan juga um, Uh, mereka punya kita panggil sebagai um, apa tu uh, inferiority complex ya apabila mereka kehilangan hmm. salah satu bukan kehilangan salah satu fungsi tapi kerana selfish uh, uh, ada berlaku selfish oleh parents ni ya dia berlaku juga yang kita panggil sebagai parenting alienation ya pengasingan yang menyebabkan satu pihak saja menguasai anak-anak itu satu pihak lagi terus dinafikan ya ini kerisauan besar saya walaupun ia adalah curang khianat yang saya sebut awal tadi tapi kesan kepada kanak-kanak saya memang tak boleh nak kompromi me. Kadang-kadang kita terpaksa merayu please ya yeah, tolonglah bercakap antara satu sama lain demi anak-anak ini. Kemudian kita juga melihat kepada parenting uh, kita panggil sebagai parenting discredit Dr. Har ya. Yeah. Maknanya uh -huh. satu pihak uh, discredit satu pihak atas alasan curang tersebut. Memang tak ada langsung kebaikan atas dunia ini. Ini sangat menyedihkan hmm. ya. Yeah. Kadang-kadang kita lihat sebab tu saya kata um Uh, kita bila kita lihat kes curang ini uh, kita kena buat profiling juga ya apabila ia melibatkan kanak-kanak kita kena lihat apakah hubungan yang pasangan yang curang ini dengan kanak-kanak dengan anak-anak dia baik ataupun tidak ya kadang-kadang uh, ada -kadang, yeah. good father Adoting doting father ya. tapi mungkin kerana ada masalah dengan isteri sahaja ataupun masalah dengan suami menyebabkan dia dia memilih untuk uh, curang itu tetapi dalam konteks dia sebagai parent sebagai ibu bapa bila berlaku discredit yang yang teguh ini saya kadang-kadang sedihlah sebab kita, macam saya cakap tadi doktor ha kita uh, kita ada kes sampai 35 tahun dia punya bitter tu eh, yeah, dan efek kanak-kanak. Yeah. Jadi ini yang saya sangat risau. Tetapi dalam masa yeah, yang sama sebenarnya yeah. undang-undang keluarga Islam kita banyak sangat mengingatkan uh, apa ni orang awam khususnya mereka yang terlibat uh, dengan isu kekeluargaan ini tentang uh, kecurangan ini ya. Eh. Antara yang paling besar disebut uh, uh, adalah kehilangan hak jagaan ini apabila uh, ibu ini ataupun bapa ini melakukan fahishah ataupun kejahatan secara terbuka yeah? so kejahatan secara terbuka ni maknanya apa yang kecurangan yang dibuat itu secara fizikal yang nampak dinampak oleh masyarakat nampak oleh anak-anak maka ia boleh uh, menyebabkan seorang ibu ataupun bapa ini kehilangan uh, hak jagaan yeah? tetapi ia tidaklah menyebabkan dia terputus semua akses dengan anak yeah? uh, dalam masa yang yeah. sama saya ada juga yang terus melabel ya yeah? uh, maknanya Mm, kalau dia boleh curang uh, dengan isteri uh, maknanya dia bukanlah bapa yang baik. Uh, jadi kalau dia dapat anak nak, takut dia kerjakan anak pula. Ini labeling satu lagi yang kita pun pening kepala nak nak justify dia punya labeling tu sampai ke tahap itu. Ya. Yeah? Jadi kadang-kadang dia punya mungkin tu Dr. Har uh, memang menyukarkan yes. proses uh, untuk kita menjadikan anak ini dalam ekosistem kita panggil child in between. Ya. Yeah? Child in between ini. Ya. Yes. Uh, Menyukarkan proses untuk mereka menjadi kanak-kanak yang, yang yang sewajarnya lah ya so, Saya juga nak tekankan Dr. Harith um, uh, dalam konteks um, kecurangan ini juga Sebenarnya ia adalah um, kita panggil sebagai um, um, conflict of marriage lah ya uh, yeah. Conflict of marriage dalam Islam ini ada tiga ah uh, sorry ada empat ya satu amaratun nusyus tanda-tanda nusyus belum nusyus lagi tapi dah ada tanda-tanda yang kedua adalah nusyus yang ketiga syiqaq yang keempat adalah darar ya jadi curang ini adalah di antara amaratun nusyus dan nusyus ya sebab ia berlaku oleh salah satu pihak uh, ada juga sekarang ini side ya uh, dua-dua pihak uh, menyumbang kepada kecurangan isteri dengan orang lain suami dengan orang lain kadang-kadang hmm. ia seperti tidak masuk akal tapi ini yang berlaku dalam masyarakat untuk menunjukkan betapa um, uh, susahnya kita nak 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 didik semula tentang isu kepercayaan dan keyakinan conviction kita pada perkahwinan ini. Saya ingat ada tiga perkara yang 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 yang, yang, yang sangat penting dalam perkahwinan ini, Dr Har yang meletakkan level suami dan isteri itu memang atas uh, ia adalah atas arahan Allah Subhanahu Wa ya? Kalau lelaki ya, suami kita tahu memang Dr selalu sebut kawam itu. Ah, tetapi perempuan Isteri ini Memang diletakkan Dengan satu martabat Bila disebut sebagai Sakina eh? Maknanya Yas kuno ilaiha itu uh, Tranquility Kedamaian Itu level isteri Maknanya kalau suami yang kawal, isteri itu, itu levelnya, tranquility itu, kedamaian, ketenteraman jiwa itu. Ya. Kemudian dia akan pergi kepada mawadah. Mawadah ini adalah proses betul-betul kita, Side uh, Syed, uh, I know uh, you single tapi you kena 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 kena, kena jadi ekspresif malam ni kita nak cerita pasal cinta ni. Mawadah ini adalah setinggi-tinggi cinta kita pada manusia lah. Maknanya kita betul-betul express our love to our husband, pada pasangan, pasangan kita, emotionally, physically, sexually, semua kita kita tunaikan dalam keadaan memang betul, -betul kita nak uh, khidmat uh, dan juga mencurahkan kasih sayang kita. Tapi ada satu perkara yang terakhir uh, rahmah ini Dr. Hari yang selalu orang lupa. Yeah. Orang ingat rahmah ini berlaku dalam konteks um, yang uh, apa kita panggil tak ada konflik uh, sebab itulah kena rahmah pada semua orang. Sebenarnya rahmah ini adalah ketika krisis sebab itulah bila domestic violence berlaku, itulah ujian kita sama ada kita rahmah ataupun tidak kepada pasangan kita Bila kita marah pada pasangan kita, ada tak kita panggil dia dengan panggilan-panggilan yang buruk Ada tak kita pukul dia dan adakah kita boleh betul-betul, uh, ya, bila berada kita panggil sebagai extreme provocation dengan pasangan kita curang, melalui kecurangan dan sebagainya kita masih boleh bersikap rahmah dengan dia inilah ujian uh, rahmah ini kepada semua orang sebenarnya ya, orang ingat kita dalam keadaan yang baik saja, tidak tapi rahmah ini ketika dalam uh, konflik rumah tangga, jadi itu yang kita kena lihat dan bagaimana ia memberi kesan kepada kanak-kanak ini kerana kanak-kanak sudah boleh membaca media sosial ya. jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan ya. uh, saya memang minta sangat lah um, jaga handphone itu um, dan jangan bagi ada anak-anak akses -anak pada uh, kepada kemarahan dan bahasa-bahasa tuan-tuan dan puan-puan ketika marah uh, sesama suami isteri dan uh, ia akan memberikan kesan yang luar biasa. Sebab hmm. itu juga sekarang ini Dr Har kita tidak kompromi untuk intervention oleh pakar-pakar psychiatric psychologist. Uh, jika ia melibatkan kanak-kanak dan ibu bapa yang tidak boleh berkomunikasi, kita panggil memang bitter divorce ini yang tidak boleh berkomunikasi akibat bitter divorce ini memang kena ada intervention. Itu saja Dr Han. Like. Uh, kejap Kak Fat, Kejap kan nak tahan nak tanya <laughs> sila, Ada satu sila. soalan ni Ada soalan yang datang kat bilik Dia kata uh, Abin rasa ni Ni couple ni lah Dia kata Ada tak level-level curang Contohnya Bila Abin tengah cap, macam Okay apa benda tu kan Makna dia macam um, Dia tak check in hotel okay atau dia dia tak ada dia keluar makan lunch waktu lunch saja tahu macam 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 lunch date saja lepas tu itu dikira curang ke atau dia rasa suami dia tu overreacting faham tak jadi um, jadi Faham, faham tak soalan tu Kak Fah? Dia macam I, I know setakat kita cakap ni is all or nothing. Black or white. Okay? Tetapi uh, dia nak tahu jugalah sebab sebab. I think it's not about nak coverkan diri ke apa. Dan advisor uh, Aziz pun nak tahu jugak because uh, sebab sometimes bila orang ajak keluar kan especially kalau orang tu dah berumah tangga and for me kan as a person I tak kisah lelaki ke perempuan ke kalau dia dah berumah tangga my first thing is how's your family? How's your wife? How's your husband? How's your children? Sebab so, I, I nak kena make sure that I'm very aware. I tahu korang ni siapa ni and I tak nak timbul fitnah because to me fitnah tu is for a single person, fitnah is the biggest thing. You know, uh, jadi uh, itu keistimewaan orang single ialah dia terdedah pada fitnah dan rahmah dia ialah melawan keadaan daripada keadaan fitnah itulah. So tapi soalan tu valid. I, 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 I rasa dia agak valid sebab dia dia sebab dia start macam tu kan. Uh, tak ada siapa dapat memahami uh, aku dengan wife aku. So dia nak cakap. Jadi sekarang punya zaman, kalau dia kata kita ada rumah tangga, kenapa aku kena cakap dengan Aminah? Dia akan blame juga. Kalau dia kata kita ada problem, kenapa you kena cakap dengan Abdullah? Sama je. It doesn't matter which gender. Bila bila ada permasalahan tu Dan dia dikongsi dengan orang yang ketiga Yang by now I kata tak kisah gender kan Tapi dia kata No it was Apa tu tak ada apa-apa Setakat Keluar uh, minum kopi ke uh, Ada setakat Bukan dia curang Bukan dia pergi hotel uh, Faham tak? Jadi dia punya okay. soalan tu Dia nak tahu Level-level curang tu Ada wujud ke sebenarnya Okay Tak nak Nak Uh, level uh, curang itu dulu. Uh, adalah justifikasi kepada untuk menjustifikasikan uh, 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 apa ni curang. Kita kalau mula dengan level tu, maknanya memang akan ada justifikasilah jawapnya Dr. Har. Maknanya nak justify bahawa uh, ada level ni kalau kau buat ni uh, tak adalah salah sangat. Kalau kau keluar makan je pun tak ada apa. Oh tidak. Kita jangan bagi ruang. Sebab itulah trivia awal tadi ruang dan peluang untuk curang itu. Silakan Dr. Har. Okay. Sorry. <laughs> Okey tak apa. Um, <coughs> Dr. Han nak jawab macam ni. Pertama sekali, the general rule, kita ni ada cognitive bias. Kita ada bias kognitif yang mengasakan bahawa kita takkan buat kerja-kerja ni. Takkan aku lah Dr. Halina ni nak buat, takkan aku Fad ni nak buat, takkan aku Syed Azmi nak buat. Ha, yang itu tu. Cognitive bias ni sebenarnya memang penting untuk manusia. Otherwise, we will still be in our caves lah. Tak berani nak keluar ya. Cognitive bias ni penting untuk kita mengambil risiko. Tetapi cognitive bias ni juga adalah Uh, dia senjata makan tuan ya? sebabnya bila kita um, rasa kita takkan uh, tu itu yeah, yang paling bim, paling ni takkanlah kot saya nak curang dengan suami saya ya suami pula takkanlah kot saya ni nak curang dengan isteri dia start dengan takkan tu dan bila bila you rasa yang you are not capable of doing that for whatever reason lah you ni orang baik kan ya? Eh? ada tarbiyahnya lagi lepas tu your wife dah cantik family you dah baik takkanlah kot ai uh, kat situ tu you will lower your guard side And that is the time where dalam konteks Hazar ya, eh, berhati-hati tu Jadi untuk tu, tak tahu dia cakap ni masa dengan Aiman Azlan uh, uh, dia, Sebab Azman, uh, Aiman tu cakap pasal Profesor dia, Fad, psychologist Dia tanya the um, About all the macam vices lah in the world kan Homicide lah, you know rape lah And then maybe armed robbery, all sort of thing ni Dia kata uh, How many of you think that you are capable of doing this? Tak ada semua angkat tangan. And then dia kata apa? You are the most dangerous person in the room. Ya, yeah, sebab ya yeah, masa tu you are actually bila you rasa you takkan buat, masa itulah sebenarnya. Dan profesor uh, Dr. Harpun ada Prof. ya eh, terjak uh, head of department masa Dr. telah jadi student, masa tu dah start lah ya yeah, fak kes-kes uh, penderaan semua tu. So he was the one who started the uh, suspected child abuse and neglect ya yeah, scan unit. Ingatlah masa tu round kan uh, fact, kami kalau kami round tu kan kita ikut profesor kita tu and dia di tengah jalan tu dia berhenti depan di orang oh, semua terkejut lah kan <laughs> remember that all of us are potential abuser you and me we are all potential abuser so masa tu masa tu Fahad tak tahu lah ada anak lagi but it was like what and then dia kata and be careful dia macam tu so bila ayah dan anak Syifat Syamil dengan Dina tu bila nak naik marah je kan Syed <laughs> Ingat ni ha, prof yang uh, apa menyanyi kat telinga tu. I am a potential abuser. So dah tahan nak ambil uh, nasihat yang ini juga untuk mengingatkan kita semua yang dengar ni ha, ya baik Fad, baik saya, baik Said ke kan. Kita semua ada potensi untuk menjadi curang. Syaratnya ada ada yang nak di apa nak sama-sama curang tu dan juga peluang dan ruang ha, ya nya oleh sebab tu kita memanglah kena prevent daripada awal. Uh, ha, ni satu lah ya Dr. Dr. serahkan kat you all ni kan. Ha, being a bi, the biology teacher around here kan. Kita ni semua mamalia tau. Ha, ini Zm, doktor selalu cerita ni. Dan masa <coughs> cakap dengan Ustaz Zuz kalau cerita bak ni kena baik-baik sikit. Dia. Tapi, <tapi, <tapi dia macam ni lah. Kita manusia mamalia ni dia tak cukup dengan satu pasangan. Ha, ya. Maknanya baik jantan, baik betina dia <tapi> memang, memang nak pasangan yang yeah. lebih daripada satu. Okay? Ha, oleh sebab tu memanglah mungkin ya tertarik okay, dan menarik itu ya uh, mungkin satu yang you know this cupid punya lah kalau yang biasa, apa yang yang biasa itu tadi uh, Fat kata haram pergi reunion tu dia nak mengharamkan pula cik kak ni tapi anyway uh, kan cumanya di situlah dia kan ruang-ruang uh, uh, yang boleh membuka kepada tu dan kita pula ya uh, janganlah menafikan ya Uh, memang kan ada orang ni dia, dia tak tahu kenapa dia tertarik Itu sebab tu saya, saya rasa yang penting ya, saya katakan tadi Yang bila saya keluar begitu Saya okey dah tapi you tak tahu orang tu berniat bagaimana Jadi oleh sebab tu ya masing-masing kita membawa nama baik keluarga uh, Macam kami student ni lagi apa pensyarah ni kan ya Fad Kadang-kadang student nak masuk kan Ataupun klik lecturer lain yang nak masuk Pintu kita pun tertutup Uh, itu sebabnya uh, pintu dekat dekat universiti ni dia ada dia punya gelas tu yang panjang tu ha yang patutnya kita kan kita of course lah taklah nak buka pintu tu kan orang lain dengar apa kita bincang tapi orang kena tahu apa benda yang kita buat kat dalam tapi pergi pergi tutup belak dengan kertas warna tu geramnya kan patut tak boleh macam tu this is actually to safeguard your name ya yeah, nama kita dan boleh sebab tu buat data rasa kecurangan ini ni berlaku apabila kita tidak menjaga ya dan tidak apa berhati-hati dalam konteks ini maka oleh sebab tu sangat mudahlah ya nak keluar makan berdua saja ha, mulanya nak sembang-sembang saja ha, itu semua adalah bibit-bibit so tak ada level-level lah Said tapi maknanya you know samalah juga dengan zina tu ha kan ya dia akan so kita memang kena ingat tapi itulah semua manusia ni baik lelaki baik perempuan sebab tadi curang dah tak hanya pada typically lelaki kalau dulu-dulu ya lelaki lah yang banyak walaupun makin tadi Uh, Fad masih lagi bagi statistik tu Tapi sekarang bila wanita pun ya, Keluar rumah Sekarang ni pula dengan handphone ni Ya ha? uh, yeah, walaupun Saya rasa kecurangan emosi banyak Ketika uh, MCO ni Walaupun bukan kecurangan fizikal kan Fad uh, Yang itu tu nanti tu uh, yeah. So Adilazia, Fad, nak, nak tambah tadi Adria satu je lah eh, Yang ni untuk semua lah kan lah kita I, I, This is one thing pasal Azmi lah Bila Dan Azmi okay, Kita semua dah kawan Dan yang kawan kita Dia dah berkahwin tapi dia masih kawan baik kita, kawan rapat kita. Nothing tak ada pasal curang, tak ada pasal apa Dia kawan rapat kan. Berbeza jantina ke apa. Dan Aziz selalu cakap macam, eh aku dah benar nak cakap dengan kau. Pasal dia cakap, ah, ha, you boleh cerita dengan your husband. dia akan selalu cakap macam tu. Okay. Uh, jangan cerita dengan siapa-siapa tau. Eh, okay, cok, cok, cok. But you boleh cerita dengan your husband. Sebab bagi Azmi, tidak ada rahsia antara suami dan isteri tu. Walaupun Abi orang ketiga dan Abi punya problem tu lain, tapi suami isteri tak boleh tu supaya tak timbul fitnah number 1. Yeah. Tapi dan hmm. lagi satu nak bagi tahu juga ada rasa kalaulah kita menyembunyikan atau kita tiba-tiba buat bohong dengan pasangan kita tu hmm itu curang. Itu dah you dah you tahu sendiri benda tu salah dan you create jawapan lain, ah itu curang. Hmm. Ah the hmm. selalu buat macam tu kat dia orang kata eh kenapa you nak kena uh, buat cerita dalih ke apa ke once you start menipu and you enjoy the thrill tipu hmm. tu. Ah you akan But Curang lebih lah Biasa macam okay. tu Dan boleh hati nak tarik ke kanak-kanak sekejap Bahawa okay. Bahaya je okay. ah, Bahayanya curang ini Pada kanak-kanak Ialah kanak-kanak lihat Dan setengah mak bapak Dia memang pandai curang yang Uh, dia pandai sembunyi tapi kalau budak-budak tahu dia curang ke apa sorry to hmm. say lah tak ada tak ada siapa didik dia didik ni bukan bermaksud kita memburukkan pasangan lagi satu tu um, Dr. Har ada, uh, no, uh Fadlina ada Kak dia ada guna tadi the word the the, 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 proper terminology di mana dia burukkan partner dia lagi satu kan dalam uh, suami itu dia burukkan Discredit uh, tadi. Discredit. Uh, discredit. Correct. Uh. That's the word. Jadi kalau kita didik anak kita kita kata ah bapak kau tu memang dia keturunan dia lagi memang macam tu Memang, hmm. memang, memang macam tu ah kan bahasa-bahasa macam tu bila kanak-kanak cerita the chances eh, peluang dia ialah bila kanak-kanak tu besar bapak dia akan ikut tu dia akan ikut apa yang dia belajar yeah, yeah. dia akan ha dia akan ikut dan dia tak payah start waktu kahwin dia akan start waktu girlfriend dia waktu boyfriend dia dia akan start situ sebab itu yang kita didik di mana berapa hmm. kita nak percaya orang, berapa kita nak jujur, berapa kita nak loyal berapa kita nak tu, besok-besok pun kau makan lain pula, kau makan luar pula hmm. dia akan cakap bahasa macam tu tu pasal bila berlakunya remaja hamil tu kita dapat, kita kalau korek belah lelaki ke belah perempuan ke dia akan datang cerita bahawa keluarga ni, bercerai is not a problem tau problem ialah didikan apa yang kita nampak. Uh, nampakkan tu pasal bila orang kata oh bercerai, okay cerai tu benda halal tapi yang paling last sekali kalau kita nak fikir sekali nah, tapi apa naratif cerai yang telah diajar pada kanak-kanak? Apa naratif curang yang diajar pada kanak-kanak? Jadi yes, okay. kalau pasangan you curang, saya admit you kena kata um, bapa you curang atau mak you curang, ayah okey. Uh, dia, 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 bila dia cakap ayah okey tu, ayah kata number one jangan bohong. Okay, I am hurt but he's still your mother. You have to be honest sebab kanak-kanak akan nak tahu macam mana dia, dia tak nak siapa-siapa tu jadi um, kesan pada kanak-kanak yang kedua yang Afi nak sampaikan kat sini bahawa ialah kalau asuhan dan didikan apabila satu peristiwa itu berlaku kita lapik tu dengan bohong kita lapik tu dengan diskredit uh, ibu dia atau ayah dia anak itu akan the chances is anak tu akan pilih yang buruk kalau itu yang kita buat tapi kalau kita cakap pasal kita ada kekurangan. I'm not perfect. Ui, susah nak dengar ayah jawab oh. ayah kata macam tu pada huh? kanak-kanak tau. Oh, And okay. I pernah suruh kat 6 tahun, kat ayah pada seorang 6 tahun. The thing he did it je, buat dia cakap ayah tak perfect. I'm sorry. Lepas dia cakap macam tu, anak dia took some time. 2 hari, 3 hari je. Anak dia took some time untuk why, why, why. After that, they became best friends. Penceraian berlaku but they became best friends. Hak dapat kat ibu tapi they the, the anak dengan bapak jadi best friend. Maknanya dia and bapak dia boleh ajar how to treat a woman better walaupun dia kata dia fail. Bukan kata yeah. dia perfect apa tak. Jadi asuhan pada anak itu penting. Siapa nak buat ni? Tuan Sal dan keluarga luar, adik-beradik, ayah ke pakcik-makcik dan sebagainya tidak boleh discredit parents sebab that's the only father and mother yang kanak-kanak kenal. -kanak Ah okay. itu itu adik nak sampaikan sebab I memang yeah. nak push uh, dari segi aspek kanak, kanak lah yeah. Sangat penting tu. Fad, you nak ambil apa sebelum kita jawab soalan-soalan. So maybe sikit lagi Fad untuk you know a uh, completekan you know the scenario yang you nak you nak oh, the message okay. that you uh, want. Thank you Dr. Har. Uh, ada satu um, um apa cara lagi yang selalu orang uh, tanya a uh, Dr. Har adalah uh, bagaimana kita nak orang ketiga ni. Eh, dia telah merosakkan uh, hubungan yeah, okay. perkahwinan dan telah pun uh, boleh ke charge. Eh? Uh, Soalannya adalah soalan yang saya memang ambil secara berhati-hati. Walaupun peruntukan uh, undang-undang ada. Memang undang-undang sebut dengan uh, jelas uh, iaitu memujuk lari perempuan bersuami. Ini kalau perempuan yang curang pada suami Uh, dia lari ikut boyfriend uh, apakah kesalahan memujuk uh, lari perempuan bersuami kemudian um, ada isu menghalang pasangan uh, peruntukan yang berkaitan dengan menghalang pasangan yang sudah bernikah daripada hidup sebagai suami isteri dan satu lagi saya ingat menghasut suami atau isteri supaya bercerai atau mengabaikan uh, kewajipan. Bila kita dengar peruntukan-peruntukan uh, ini seolah-olah memberikan satu jaminan undang-undang bahawa mereka yang uh, menjadi orang ketiga

Uh, boleh dibawa uh, ke mahkamah dan um, di ya? tetapi tidak semudah itu itulah yang saya nak kongsikan pada malam ini tidak semudah itu ya kerana pendakwaan akan dibuat oleh pendakwa syar'i uh, dan uh, kita sebagai pengadu mestilah mengemukakan bukti-bukti uh, uh, dan juga mesti bertahanlah sehingga uh, siasatan dan proses itu selesai dia macam proses a uh, polis jugalah maknanya kena ada IO-nya yeah. sehinggalah kertas tentang dibuka dan sebagainya tapi orang ingat mudah sangat hai ya mari pergi pejabat agama buat dakwaan oh lepas tu balik fras ya <tuk> a <tangan> uh, kenapa tak boleh dakwa ini kan haram di sisi agama ya yeah, ia haram tetapi dalam bila konteks yang jadi proses undang-undang ia tidak semudah itu sebab itulah selalu bila orang tanya bagaimana prosesnya kena pergi ke uh, penguat agama Dr Har uh, Asmi yeah. uh, dan memang di situlah sebab kes ini akan dibawa oleh penguat kuasa negeri maka merekalah yang bertanggungjawab untuk melihat kepada pembuktian dan sebagainya so memang saya pun tidak macam mana ya saya uh, saya juga sebenarnya sangat uh, tidak suka dengan bukti-bukti curang ni ya. Saya saya ingat ada ada satu uh, uh, peti besi di pejabat saya itulah semua bukti-bukti curang masuk dalam tulah ya. Uh, tapi saya memang tidak suka untuk a uh, uh, menyelongkar apa lagi membaca dan uh, biarkan ia masuk dalam kepala kita dan kadang-kadang ya. kita uh, memang orang mingkat. Inilah buktinya puan. Ini buktinya puan ya. Kadang-kadang pembuktian ini uh, juga memberikan kesan yang sangat besar ya kerana ia memang ya. terus ia uh, menjadikan uh, dia dah tak ada ruang ya untuk um, melihat future itu sebagai ada proses yang yang lebih baik. Dia macam lah doktor kalau kita yeah. kalau kita um, belajar negotiation the art of negotiation the art of peace uh, getting to peace ini peace ini is a norm ya. Yeah? Uh, berdamai ini yeah. adalah norm uh, norma semua orang adalah untuk berdamai tenang ya. Yeah? Uh, jadi dan tugas kitalah untuk uh, mengendalikan konflik ini. Saya ingat Dr. Abu suka bab tajuk konflik ini selalu kita bincang doktor eh. Bagaimana mengurus konflik-konflik yeah. ini. Uh, jadi sebab yeah. itulah mungkin uh, next session boleh kita buat tajuk a um, a good divorce ya. Yeah. A good divorce mm -hmm. ini adalah um, satu um, kita panggil sebagai satu kempen ya yeah, sebenarnya di Amerika Syarikat uh, mm. untuk Uh, membawa semula institusi keluarga ini ke tempatnya post-divorce. ya. Yeah? Uh, dan banyak sebenarnya negara-negara sedang berusaha untuk melaksanakan post-divorce punya krisis ini, mengurus kemarahan, yeah. mengurus dendam. Sai, ini dendam pun satu perkara lagi kita tak bincang. Dendam yeah. pasca perceraian ini juga benda besar uh, dan kemarahan-kemarahan pasca perceraian ini. Jadi saya ingat, Dr. Han, yeah. mungkin uh, kita kena bincang dari semasa ke semasa uh, kerana yeah. sudah ada negara-negara yang sudah pun memberikan contoh yang baik tentang pengurusan post-divorce ini. Itu saja, Dr. Okay, terima kasih Fat Jadi maknanya kalau dalam konteks kecurangan ni uh, sebab kita dah 55 minit bercakap tentang aspek ni dan ada tiga soalan yang Dr. Harasa kita kena cuba huraikan ya yeah, sebelum kita habis dalam mungkin 10, 40, 45 macam tu ya. Yeah. Um, Uh, kalau kita lihat ya um, dalam konteks ini kita tahu kecurangan ini satu yang memang undermine the family dari tiang seri tadi tu percaya dan juga rasa hormat yang mungkin selepas ada kecurangan baik suami baik isteri dia akan men, men, apa tercalar, tercalar dan memang sukarlah ya untuk dapat kembali seperti yang sebelumnya ya uh, namun Uh, dan ini juga meng mengakibatkan sama ada perceraian ya ataupun ya nanti bila berlaku perceraian ataupun kalau tidak pun dia menjadi satu dendam tadi macam Pak Cakap tadi kita pun tak address yang itu kan um, sebenarnya perceraian memang kita kena bincangkan dalam topik yang lain tetapi saya kira kalau dalam al-Quran itu semuanya bil ma'ruf semuanya bil ihsan ya maknanya bila nak ceraikan ya uh, maknanya ambil hari tu elok nak pulangkan pun kena lah elok uh, ya yeah. uh, dan dah terbaca uh, baru ni sebab uh, sebenarnya indikator paling penting untuk memastikan post post divorce ni anak-anak kita jadi orang kata stabil adalah hubungan baik antara bekas uh, suami dan isteri tu they remain to be good friend and masih bincang kan sebab anak-anak kita mungkin kita dengan pasangan ada ada cerai tu ya yeah? tapi dengan anak ya anak dengan ibu dan ayahnya tak ada pun konsep cerai tu ya jadi macam mana kita boleh uh, discredit ya um, bapa yang sebenarnya pada sayalah ada apa biology punya lesson anak kita tu tak adalah kalau misalnya pasangan kita tu tak ada ya the DNA tu memang datang daripada ya satu sama lain jadi um, mungkin itu something yang kita kena ya kena sentiasa rational dalam konteks tu okey mari kita tengok soalan Dr Harna um, apa orang kata uh, Tanyakan soalan yang Mungkin uh, uh, Yati ni Pada 9.57pm uh, Yati dia tanya Kenapa perlu curang ya Terus berpisah lah Kalau dah tak sayang né? Kalau dah tak suka Itu Macam tu kan So uh, Okay So macam Macam uh, dia mudah je kan nanti kalau tengok macam black and white gitu. Uh, so kita okay, ni kita ada sebut juga ya kenapa perlu curang. Tapi kita tak kata kenapa perlu curang. Sebab so, dia curang tu perlu ke ataupun ya uh, tapi tadi yang macam uh, apa uh, point five dan juga saya katakan it's, it's a choice. Ya tu pilihan kita kan ya. Jadi perlu ke tak perlu tu saya kira mungkin bagi orang yang nak curang dia akan ni ya hati ya, dia akan banyak lah dia punya dia punya alasan kan dia punya sebab tu satu sampai sepuluh ha, kan tak itu pun tak habis lagi ha, kan semuanya mungkin respon dia tu terus berpisah lah kalau tak sayang tu itu mungkin bukan satu option yang mudah okey uh, Fahid you nak respon lepas tu Syed boleh respon this one sila. I think uh, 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 antara cabaran menjadi um Konselor rumah tangga Dr Har, um, uh, saya. Uh, apa ni adalah sebab sebelum jadi peguam tu kita kena counselling buat counselling rumah tangga kepada mereka ini cabarannya adalah cabaran uh, untuk kita lihat mereka 5, 10 uh, dan juga 20 tahun ya yeah, uh, bergantung yeah. kepada um, uh, marriage mereka punya usia itu uh, jadi banyak background uh, yang tidak sama ada orang memang memilih uh, terus nekat untuk bercerai sebab tu saya selalu cakap saya uh, pada rakan-rakan lelaki memang talak itu di tangan lelaki tetapi yang menentukan ya, yeah, siapa yang akan keluar daripada rumah tangga yang akan menentukan siapa yang akan bercerai adalah biasanya isteri ataupun wanita. Uh, sebab telah meletakkan banyak pilihan doktor hal untuk wanita ini bercerai. Tak yeah. boleh cerai cara baik, fasal dengan taklik, tak boleh taklik, fasah, tak boleh, boleh fasah a uh, hmm. per pergi pada huluk ya dan sebagainya. A uh, hmm. jadi memang uh, kita kita kena lihat ya. Eh, ada orang memang memilih untuk tidak bercerai walau apa pun yang terjadi ya. A uh, bagi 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 dia ialah ujian satu. Yang kedua uh, suami dia akan berubah. Tapi kita risau ya uh, bila ada uh, apa ni proses um Uh, barangkali yang terlalu lama dia uh, maknanya uh, adjust kepada uh, kecurangan yang berkali-kali itu uh, itu sebenarnya hmm. adalah juga sedikit sebanyak telah membawa kepada tanda-tanda uh, domestic violence lah eh. uh, ya yeah. saya juga bimbang Dr. Har kadang-kadang um, dia mempertahankan uh, rumah tangga ni uh, tanpa alasan yang yang kita rasa uh, untuk kita sudah tidak ada lagi mawadahnya tidak ada, yang tidak ada apatah lagi rahmahnya ya eh. tapi dia, dia stay uh, kerana ada beberapa hashtag-hashtag yang bagi saya kena juga diterangkan pada masyarakat contoh Rotar Til Jannah Til Jannah ini ada efek dia juga kepada masyarakat hmm. khususnya yang melihat tabu perceraian dalam keluarga ataupun keturunan ya ini sangat bahaya kebimbangan saya hmm. memang ada bila Til Jannah ini memang bagi mereka right or die itu saja mereka tidak ada pilihan yeah. Tahankan dengan apa yang ada Ataupun matilah dalam dalam konteks uh, Domestic violence dan Juga tekanan-tekanan itu Jadi pesanan saya um, Dapatkan bantuan yang betul um, Pergi counselling, counselling sangat penting Dalam perkahwinan, yeah. jangan anggap kita dah Kahwin 10 tahun, kita faham semua tentang pasangan Kita tidak, uh, hey. memang tidak Ada benda-benda perkara yang kita belajar setiap hari uh, Dengan dia, oh baru kita tahu dia begini Baru dia yeah. tahu begini, that's how Kita yeah. fall in love dengan dia berkali-kali pun ya? uh, Itu saya rasa <laughs> Okay. Um, baik. Okay. Saya okay. nak jawab sikit. Ya. Okay. Uh, yeah. uh, Mi rasa macam um, pengaruh daripada drama, TV, semua-semua uh, tu yang menunjukkan dia ada iktibaran dia nak buat sebenarnya kan bila dia buat curang kan apa kan benda macam tu kan. Tapi dia punya naratif tu tak tersampai. Dia akan sampai dengan pak gaduh kemudian bersambung. Dan kita tak tengok pula tu sambungan tu. Jadi bila kita tak tengok jadi dia yang melekat kat kepala adalah berlaku curang kena tangkap curang and then bersambung. Jadi perbualan so, tu tak boleh ada kat okay. situ. So keperluan untuk curang tu memang jawapannya tiada sebenarnya. Tetapi uh, macam mana dia handle sebab itu adalah pilihan. Dia boleh pilih untuk counselling bla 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 tapi dia pilih curang. So so apa dan bercakap benar ni kadang-kadang dia pahit atau kadang-kadang dia nimbul konflik tu pasal lebih suka bersembunyi. Tapi yang pilihan sembunyi itu adalah curang sebenarnya dia kata tak nak buat yeah. konflik tapi tu curang sebenarnya tak boleh lah kita tak sabar pergi yeah. reunion lah kudun so tidak ada keperluan tapi apa tu tapi kita kena kita kena identify sendiri tu bila ada tidak puas hati itu pilihan mana yang terbaik sebenarnya dan apa objektif akhir daripada apa yang kita rasa dalam tidak puas hati itu Baik. Okay. okay. Thanks, Zahid. Uh, kita pergi ke soalan 944. Akhmariah Abdullah. Uh, yeah. Ini uh, panjang sikit ni, uh, tak kena baca juga ya. Bagaimana nak celik akal bagi isteri Yang merasa tu hutang budi pada suami Yang banyak budi, padanya Bila datang uh, isu curang di pihak suami ni Si isteri merasa dia boleh ubah suami uh, yeah. Oh my god okay. Kerana dia tahu suaminya baik ya. Tak pernah kasar dan lain-lain Tapi rupanya suami ni berpasangan Di luar dengan ramai wanita So konteks hutang, -hutang budi dan keinginan Nak ubah suami tu uh, Syed boleh uh, ambil okay. yang ni Okay, uh, dia sebenarnya soalan ni actually dalam kepala saya sebenarnya Di mana uh, kalau problem yang besar adalah apabila dia tak berapa kenal suami dia Sebagaimana dikenal bila dia dah hidup bersama Jadi suami dia mempunyai satu satu cara hidup dia sebelum berkahwin dan Kemudian sebagainya. tak boleh kata suami je Salah satu pasangan tu, dua-dua pun ada dia punya yeah. uh, before and after marriage tu okay? Jadi kadang-kadang yeah. uh, kalau kita kata kita, kita dah tahu sebelum kahwin tu kita dah tahu and then kita, kita rasa dengan berkahwin kita akan berjaya ubah dia I'm sorry, kalau you dalam page 32, dia page 4, ah, tak, not on the same page jadi kena dicakapkan tu jangan kita simpan harapan tu ni especially kalau you dah tahu you dah tahu sebenarnya dia macam tu dan kita tu pasal B dia tu boleh mengubah suami itu maknanya dia you dah tahu sebelum suami sebelum dia jadi suami kalau you dah sudah tahu you boleh cakap tu dulu you boleh cakap that's where you you boleh sampaikan semuanya uh, dekat pihak lelaki tu uh, boleh tak boleh dan lelaki pula uh, dan bila dia dah kahwin dan dia terperangkap di mana siapa cakap aku boleh ubah aku nak ubah time ke apa ke macam tu lain dan uh, Azmi nak pendekkan jawapan ni Azmi selalu cakap lah, maaf lah ya Allah mungkin tak betul lah cara ni tapi you tak boleh ubah people kecuali kalau dia nak berubah diri dia sendiri dulu dan dia minta bantuan you untuk dia berubah so never janji bahawa perkahwinan dapat mengubah cara never janji yang anak boleh merapatkan Uh, Perubahan tu. Kalau dia tak rapat, dia dah rapat dah. Tak kisahlah. Oh dengan ada ini, Perubahan kami akan jadi lagi rapat. You put that burden on a child. Yang I rasa terus macam, ha? Tak logik langsung lah si, sifat tu. benda tu dia, dia, dia datang daripada usaha dua orang dewasa. Dia bukannya terletak pada sesuatu. Kalau kita kata, oh kalau sebab aku cantik dia akan, sama lah. Bila aku cantik tu masa dia nak kat aku. You nak ke orang cakap macam tu Pasal satu perhubungan tu? Tak yeah. That's why kita I love you Words and all Kan So ja, Saya rasa uh, Tolaklah ke tepi Benda-benda macam tu Sebab ia memberi harapan And Bila dah harapan tu ada Tapi you tersepit uh, Susah nak keluar Kau faham? Okay Okay sila Faham atau saya uh, selalu melihat macam ni um, apa ni bila berlaku kecurangan ni satu pihak akan jadi over promise kepada satu pihak yang lain ya eh? untuk justify yeah. kecurangan itu uh, termasuklah antara janji-janji over promise ni adalah berubah, uh, untuk berubah uh, yang kedua kalau dia pilih untuk berpoligami dia kata abang janji akan berlaku adil uh, sampai abang mampus lah tapi uh, semua itu um, uh, tidak Uh, tidak menunjukkan apa-apa uh, perubahan Seperti mana saya cakap Kalau dia tidak mau betul-betul berubah Sebaliknya hmm. dia akan uh, Benda tu boleh jadi turn out lebih teruk Apabila kegagalan hmm. untuk berfungsi Kepada dua keluarga, tiga keluarga atau empat keluarga Ini kita dah tengok dan kesannya lebih besar Dari kanak-kanak lah yeah. so, Itu sahaja Okay so Dr. Abang input eh, ini sebahagian daripada penderaan sebenarnya yeah, Kalau misalnya uh, penderaan dia ada cycle dia kan Of course itu yang physical tu Masa yang betul-betul physical nanti ada honeymoon, escalation Yang ini pun sebenarnya is part of that yeah, Maknanya dia oh tak apa dia akan berubah Ini macam banyaklah cerita ni Tapi betul lah saya setuju sangat dengan Fahid dan juga Syed kan Sebenarnya mungkin yang paling sukar ni nak mengubah orang Tapi ada saya punya pandangan kita boleh mengubah uh, seorang tu secara indirect dengan kita mengubah diri kita dulu. Uh, tapi dia, hmm. proses dia panjang lah ya. Uh, dan tapi niatnya tu tak boleh niat nak mengubah orang tu memang satu yang saya rasa almost impossible. Okey, satu lagi soalan. Uh, ya, yeah. yang ini Dr. Haran Pak tadi Hmm, sekejap. Let me uh, Okay, okey, sat sat. Uh, okay. banyaklah dah soalan tu kan. Uh, okay, uh, Shaliana 952. Apakah yang perlu dilakukan oleh seorang kawan? Yang kawannya dicurangi oleh suami. Curang tu berlaku pula dalam tempoh yang lama. Takut nanti salah beri nasihat dan sokongan ya. Contohnya suruh kawan bercerai. Okey Fad. This is very interesting. Saya nak tekankan yes. ada satu kajian yang kita telah buat uh, perempuan bahawa 80% wanita akan mewujud kepada BFF mereka apabila ada masalah uh, keluarga. Yes. Ada masalah hubungan dengan suami isteri. Tetapi tuan puan-puan dan tuan-tuan, 60% ya, eh, rakan-rakan puan-puan ini memberikan nasihat yang salah dan sesat. <laughs> ya. Oh, Jadi 840 ya dah betul lah tu. Tapi 60% memberikan nasihat yang salah dan sesat. Ini sangat bahaya. Sebab itulah tuan-tuan perempuan apa juga masalah jangan endorse diri kita dalam masalah orang lain. Uh, masa aku dulu cerai, masa aku dulu punya case, masa aku punya masalah no, never. Jadi perempuan sila nasihatkan mereka untuk jumpa uh, orang yang betul-betul uh, profesional betul. dan boleh memberikan nasihat yang betul. Itu saja Dr. Okay. Uh, terima kasih Fahd. Memang itulah ya. maknanya sekarang ni memang kena kita pun kalau tak mampu nak bagi nasihat uh, mungkin nak, kita punya nasihat adalah minta dia jumpa dengan profesional sebab mereka yang profesional ni memang ada latihannya ya, ada pengalaman. Kita pula nanti takut Uh, ibarat tikus uh, baik kilabu je sekarang. Ha, ya? Uh, lepas tu uh, bukan tu saja kita galak-galakkan lah pula kadang-kadang um, tu kita pun mungkin dah berpisah ke kita bertambah lah ahli kelab kita tak boleh macam tu kan. Ya? Saya nak, nak um, apa? Uh, um, um, well, so, Az Azmi nampak soalan tu daripada perspektif lain tau Maknanya okay. kalau kawan dia tu Apa yang perlu seorang kawan buat Kalau kawan dia tahu yang Wami uh, Suami kawan um, dia tu curang um, Ah, uh -huh. jadi jadi dia bertanggungjawab nak membuat nak masuk campur atau tidak. Ah. So, habis selalu ah kan dia bila macam eh jadi curang dia curang ke ya Allah kesian kawan aku aku kena bagi tahu kawan aku atau tidak jadi hati tampak soalan tu macam tu terus macam eh memang hati duduk jauh lah benda-benda macam ni jadi um, Adi tak kita tak ada satu pun memang hati dah cari tak ada satu jawapan yang tepat Okey, kalau kita dapati orang tu curang. Tetapi uh, antara benda yang dia selalu cakap, siapa yang curang tu? Um, laki kawan saya. Okey, jadi yang curang tu si lelaki tu kan. Kalau you tetap nak masuk campur sebab saya tak boleh tidur malam tau. Sebab saya rasa saya bersubahat. Ni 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 ni. Oh dia punya justification tu untuk cepat-cepat nak cerita tu. Memang wujud. So Adi pernah cakap macam ni sekali. Okey, so you yeah. kena cakap kat laki tu. Hah? Huh? Yeah. Ya Kenapa? Ah, sebab dia tu yang curang. So dia ada peluang lagi untuk diperbaiki kan? Apa you nak sebenarnya? You nak apa? You nak perhubungan tu dibaikikan. kan? So it's not through the wife. It's through the orang orang yang yang nakal tu. So you kena pergi cakap to the guy. Tapi dia bukan kawan yeah. saya. So why bother you to bother dari mula-mula pun? Bila dia dah berkahwin, suami dan isteri tu adalah kawan you. Mana ada lain? Mana ada? I tak kawan dengan lelaki tu, I kawan dengan bini dia aje. Mana ada? So, uh, if if that is the kind of question lah dalam konteks yang Abi faham hmm. ikut soalan tadi, Abi kata if yang tu curang, you go and talk to that person. And actually, sebagai Muslim, itu memang tanggungjawab walaupun kawan atau tidak tapi nampak sesuatu yang memfitnahkan. So you hmm. go to that. Uh, Adwin I thought that was the question. Kalau ya, yeah, uh, itu jawapan yang Adwin nak sampaikan lah. Okay. <laughs> I think I think soalan uh, jawapan Azmi tu pun penting juga sebab mungkin kita boleh men menyelesaikan banyak masalah uh, orang buat cerita ni. Okay, uh, ya? ni uh, cerita-cerita yang uh, Assalamualaikum uh, Dr. Har tahu tak Ustaz Zul sekarang kat mana you know? siapa ni <laughs> hamba Allah kalau tak <laughs> kan kalau misalnya uh, kalau misalnya nak betul-betul and then masa tu juga Dr. Har punya pesanan adalah kita nak percaya siapa? Hamba Allah yang tak tahu siapa orangnya ni ke? Atau kita nak percaya pasangan yang kita yang dah hidup berapa tahun dengan anak-anak semua-semua ni? Itu tu satu lagi lah ya. Okey, satu, satu, lagi soalan ni ha, kan. Apakah pendirian kita terhadap orang ketiga yang menganggap diri mereka juga berhak untuk bahagia dan memiliki? Ha, ni daripada Dr. Zilal ni ha. <laughs> wow. So, Habis bagi kita... Kak Fad dulu. <laughs> orang ketiga ni dianggap dia juga bahagi, berhak bahagia memiliki Fad. So macam mana Fad nak cakap kat dia ni ha? jangan ambil kesempatan uh, dengan justifikasi begitu ya uh, kebahagiaan itu boleh dicari melalui pintu-pintu yang lain jadi anak yang baik jadi kawan yang baik dan tidak semestinya menjadi orang ketiga dan justify itulah kebahagiaan yang yang, yang saya dapat uh, memang doktor Azmi memang kita selalu dengar bila uh, ada orang ketiga ni justifikasi dia adalah uh, kasih lah untuk dikongsi oh Uh, jadi uh, memang kalau tanya Dr. Har, Dr. Har tak tahulah Dr. Har boleh kongsi tidak dengan uh, apa Ustaz Zul dengan orang lain tapi saya memang tak boleh lah Dr. Har ya. Itu awal-awal lagi premise kita awal jelas ya. Uh, itu yang pertama. Yang kedua um, uh, kita, kita, tak nak galakkan justifikasi-justifikasi uh, begini atas alasan-alasan kecurangan itu ada justifikasi yang uh, kebahagiaan ini uh, kita layak memilih. Eh, dia bukan bukan macam tu. Dia punya yeah. proses tidak begitu. Yeah? Uh, jadi kalau kita, pilih, kalau kita pilih kita nak kata kebahagiaan orang ketiga anak-anak itu adalah orang ketiga anak-anak yang hasil daripada uh, kecurangan uh, post divorce itu adalah orang ketiga yang berhak lebih berhak mendapat kebahagiaan uh, daripada uh, orang ketiga ini itu saja komen saya hmm. Dr. kalau tidak sakit hati panas nanti dan lain jadinya <laughs> um, saya kira kita semua kan diuji Allah dan semua ruang ada ujiannya bahawa kita mungkin Uh, jatuh cinta dengan orang yang dah dimiliki contohnya kan uh, itu ujian sungguh tu kan yeah, yeah? jadi uh, dan kita mungkin kena memikirkan semua aspek ya? Yeah? dan mudah-mudahan kalau kita lah kita bersedia untuk berundur dan tidaklah orang kata menyelit kat dalam tu tu insyaallah Allah akan ganjari pula lah dengan ya yeah, uh, dengan satu kehidupan yang jauh lebih bahagia sebabnya rasanya kalau kita bahagia ke kita kalau kita berdua nampak macam bahagia tapi di belakang kita tu ada ramai yang terluka ramai sangat yang yang dalam konteks hubungan tiga segi inilah kan selalunya tu itu uh, tadi kalau misalnya saya kata ada selfishness tu memang adalah di situ agaknya ya so mudah-mudahan kita dapat berfikir dengan baik Um, baik, so uh, tu tadi bagaimana boleh bina kebahagiaan atas keruntuhan kebahagiaan orang lain Itu satulah ya yang mesti kita pertimbangkan juga ya uh, Tak nak tutup dengan satu soalan yang agak panjang Tapi mungkin jawapannya tak berapa panjang saya rasa ya, Intan Zulkifli 10.33 Saya nak tanya Uh, ibu bapa yang memilih bercerai secara aman Walaupun puncanya curang Bagaimana kita nak pastikan anak-anak dalam keadaan baik Dari segi mental emosi ya Sebab ada satu kes tu anak nampak okey Happy bila jumpa ayah hujung minggu Tapi dia tulis sebenarnya perasaan sebenar Dia dalam diary yang ibu dia jumpalah Anak sorok kan Mungkin dia tak puas hati dengan ayah ke begitulah agaknya Macam mana nak pastikan anak betul-betul okey Baik so tu, ini, ini saya rasa ni kita boleh jadikan sebagai rumusan Untuk perbincangan kita uh, Mi start Mi Okey. Jadi uh, sebenarnya uh, bila datang soalan yang macam ni, okey saya bagi contohlah eh bila datang soalan macam ni, bila kita kata okey tak okey tu ia adalah berdasarkan perspektif okey tu daripada definisi siapa. Jadi okay. normally yang bertanya saya soalan itu dia dah ada satu dia ada satu uh, definisi yang itu menunjukkan anak itu okey berdasarkan pengalaman dia, pendidikan dia, asuhan dia, didikan dia. Uh, tetapi bagi saya kan sebab kanak-kanak ni memang dunia dia memang abstrak kan sebenarnya dan dia mencorak sendiri. Kita akan nampak dia okey atau tak atau tak okey bukan dengan percakapan, bukan dengan penulisan. Dia boleh tulis apa-apa pun, tapi sebenarnya kalau dia dapat mencapai op, op, uh, dia punya potensi diri seoptimum yang mungkin, uh, itu menunjukkan dia okey di mana? Ya, yeah, dia melalui satu pengalaman a uh, penceraian yang a uh, tak tahulah positif ke negatif dari segi dewasanya dan dia tahu dia adalah anak hasil perceraian pun. Tapi cara dia bawa diri dia itu untuk capai yang lebih okey yang mencapai potensi dia tu itu yang akan menunjukkan dia okey dan kita jangan put that definition kesian oh kata tak ada bapa ah don't no. you yang akan runtuhkan dia punya okey tak okey tu sebab dia yeah. kena belajar dan untuk harung itu. Ha, pendek kata dan saya punya uh, perumusan untuk malam ni. Ialah kanak-kanak dalam keadaan ini. Bagi dia grow. Bagi dia faham. Jangan tipu. Dan bagi dia uh, sokongan didikan. Pasal permasalahan curang itu bukannya dia. Permasalahan oh. curang itu adalah dua orang dewasa. Jadi dia ni pula patut diberi sokongan galakan. Yang bukan simpati. Tapi uh, empathy dan dia memang kena push tu sikit sebab you have to divert dia daripada isu orang dewasa sebab dia tak patut terlibat. ah, tu. Okay. So uh, nanti saya komen sikit. Ah uh, sila Fat. Macam mana uh, nasihat okay. Fat kat sini? thank you Dr. Ha, thank you Azmi. Um, saya rasa satu satu selalu nak sebut adalah tentang ekosistem. Ekosistem post-divorce ini uh, kita masih lagi perlukan banyak stakeholder untuk masuk dan bincang. Yes. Uh, sebab itulah uh, saya bagi contoh uh, sebagai contoh negara Singapura uh, memang child in between ini, children in between ini diberikan keutamaan selepas ibu bapa mereka melalui proses perceraian. Jadi ada satu ekosistem yang membela memberikan tumpuan kepada mereka, pembesaran mereka dan memastikan mereka tidak tercicir dalam konteks sosial dan juga uh, dalam konteks mereka uh, berkembang menjadi kanak-kanak. I -kanak, uh, yang yang uh, sama seperti kanak-kanak lain walaupun ada isu-isu uh, tentang isu-isu uh, ni saya rasa yang yang kedua Dr Har adalah intervention pakar ya. sebab itulah uh, juga Singapura telah meminda um, uh, apa ni kuasa uh, mahkamah uh, antara lain adalah dengan membenarkan mental health advocate dan mental health uh, expert untuk masuk terus ya uh, dalam konteks apabila melibatkan uh, isu kanak-kanak ini maknanya sekiranya ada gangguan-gangguan terhadap kebesaran uh, mereka konflik-konflik yang berlaku sepanjang mereka dalam konteks uh, custody dan sebagainya ini maknanya uh, mental health educator dan juga expert kena masuk dan terus melakukan intervention tersebut. Saya sangat suka ekosistem kanak-kanak uh, ini bila kita bercakap tentang post divorce ini dan kita mesti Yasmi bercakap dengan uh, dengan dengan lebih banyak lagi tentang ekosistem post divorce ini kerana tajuk-tajuk uh, uh, tentang perceraian ini fakta-fakta perceraian ini berbeza untuk setiap kanak-kanak eh ada yang sebab Betul. parents curang, ada parents pukul, ada parents abai, ada parents yang memang tak boleh handle pun anak-anak ini. Jadi banyak perkara. Jadi setiap itu adalah menjadikan mereka kanak-kanak yang memerlukan attention yang berbeza. Itu saja Dr. Hana, terima kasih. Okey, terima kasih Fadnan. Saya saya, saya sangat bersyukur kepada Allah SWT file X uh, yang pertama ni dia start the tempo. Inilah juga uh, apa premis perbincangan kita. Kita akan bincangkan topik-topik yang hengki-pengki tu, ha, ya yang macam-macam itulah -macam ya. Tapi directly impact dia kepada anak-anak. The child the children in between tu. Uh, aya yeah, yang yang mesti kita highlightkan. Uh, dan saya rasa alhamdulillah. Fad, thank thanks so much. You might be invited again and again. Uh, and then side tu dia tak boleh kaki dia dah kena ikat. Uh, so uh, bulan depan kita akan jumpa lagi insyaallah dengan tajuk yang lain pula ya yeah, dan dengan tetamu kita yang lain juga ya. Yeah. Cuma <coughs> saya sebenarnya um, satu isu kekeluargaan dalam kursus elektif ya, uh, isu kekeluargaan LMCR 2345 orang kena ingat tu kan dekat UKM ni. Uh, untuk uh, saya ada empat isu kekeluargaan yang saya selalu bincangkan. Salah satunya adalah impak perceraian kepada kanak-kanak ya. Uh, dan <coughs> uh, course, saya nak ni uh, untuk prepare tu tengok cerita Kramer versus Kramer yang saya tengok tu masa saya form 2 right? uh, masa tu tak berapa faham lagi lah tapi that was the first time saya tengok Dustin Hoffman dengan Meryl Streep tapi dia punya you know kan memang garapan dia tu membawa kita kepada melihat bagaimana anak itu ya terpaksa berhadapan dengan ibunya yang tak ada dan ayahnya tetapi itu mungkin masa tu ya masing-masing tak nak give up on the children jadi anak tu masih lagi ni eh. Ya. Kemudian yang paling baru saya rasa 2019 um, Scarlett Johansson uh, the, uh, Marriage Story. Marriage Story tu pada saya ya uh, juga satu yang kita boleh lihat It's actually a divorce story tapi dia lebih melihatkan bagaimana dinamika antara sama dan isteri dan untuk <laughs> untuk malam ni saya tengok satu cerita yang saya tengok lama juga dulu What messy new ya yeah, uh, me ni dah tengok ke dah tengok ke yang tu a uh, filem tu fat a uh, uh, 6 tahun budak 6 tahun bagaimana perceraian itu ya yeah, uh, dan bukan ya, selalu dramanya tu kan budaknya jadi um, rebellious Jadi mungkin lah kan dengan all the learning disability ke apa Tapi cerita ni dia tak typical Dia melihat budak tu sangat tenang ya Dia nampak macam very uh, adjust ya dengan bapak dengan mak dia yang sangat tak guna lah ha, ya? Yeah. um, Dan uh, tapi di dalam itu konflik dia ya yeah, uh, Disebabkan oleh pengabaian ini uh, ibu ayah ni uh, dia jadikan dia sebagai point je lah in the in the relationship punya struggle tu kena dan ada dua mom. Uh, step mom pun tengok je ya. lah. Step tu sebab <laughs> seorang tu memang nak nak kena cancel kan jadinya. Uh, step pun dia masuk dalam negotiation. I I put that in negotiation. Saya punya uh, pan, macam mana sebenarnya you can have, I have their past. Yeah, you can have their future kan oh yang itu tu memang tak tahan lah uh, kan tapi oh ni semua orang tahu lah ni kita ni kuat tengok tengok movie ya yeah? sebanyak so, so aktivis ni bukan apa we need to actually go into our own world and reflect yeah? so kalau tengok uh, what may see new pada saya lah ya yeah? sebagai seorang ibu kan anak kita tu kan yeah? uh, Allah berikan seputih-putihnya dan tolonglah tolong ya. apa yang kita nak buat ada impak dan akan mencampakkan warna kepada kain putih itu ya campakkanlah warna-warna yang yang indah-indah agar budak ya anak-anak kita ada ada satu asas untuk hidupnya selepas ini dan uh, uh, mudah-mudahan nanti bila kita berhadapan Allah fardhan fardah seorang-seorang ni bila Allah tanyakan kita boleh ya kita boleh Uh, defend ourselves lah katakan ya Allah apa-apa saya dahulukan anak-anak saya. Now, bila cakap macam tu ya, yeah, kita kena cakap juga mungkin ada orang yang nak dahulukan anak-anak tu sampai dalam rumah tangga yang ya yeah, yang terlalu apa? kata uh, abusive pun. Ah uh, itu nanti kita bincang pula ya. Yeah. Uh, namun mudah-mudahan bila kita kita ya yeah, memasangkan niat ya yeah, uh, untuk uh, menjaga amanah kita itu Allah akan bagikan jalan keluar. Dan yeah, insyaAllah ya. Yeah. Okay. So tu saja dulu. Uh, saya sebenarnya ya yeah, uh, sangat berhutang budi dengan Syed Azmin dan juga Fad ya. Yeah. Uh, dan bagi pihak Akademi Dr. Har. Mudah-mudahan usaha kita ni usaha kerdil saja ni. Jadi kalau antara yang mendengar malam ni ada seorang ya yeah, yang yang dapat Kata itibarnya Masya Allah Kalau tak ada pun Bukannya Bukannya problem kita kan Saiz dengan Fad Yang itu tu Allah saja yang tentukan Tapi tanggungjawab kita Adalah untuk terus Mengisi Ruang-ruang ya, maya Dan digital ini Supaya dia menjadi Satu tempat untuk kita Mendapatkan penyelesaian Ya Bukannya menambahkan Masalah dalam kehidupan kita Jadi yeah. itu saja dulu Ya Saya Apa kita berdoa Mudah-mudahan uh, Allah terus memberikan Kekuatan pada Fadlina Ya uh, Dan juga uh, Set uh, Azmi ya, Dan juga doakan saya juga yang mudah-mudahan kita dapat menjalankan uh, peranan kita ya untuk masyarakat ini. So kita sudahi dulu dengan wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa dalam file X ya, menyingkap realiti masyarakat bulan depan. Assalamualaikum.